Terima kasih yang dibutuhkan. Saya berharap dapat 20 menit. Berapa menit? 20. Ada boleh tak boleh? 10 boleh? Sebab itu hari 10 ya. Itu 30? Tak, 100 sih. Catat tadi sini macam tu. Tidak. Walaupun itu saya dah beri agaknya, saya ingat cakap masa tengok keadaan. Yang pertua, terima kasih. Belanjawan ini sepatutnya telah mengesyorkan langkah-langkah untuk melunakkan kesan kuat ke atas ekonomi akibat kejutan dari luar. Satu cara ialah dengan menaikkan permintaan domestik melalui penggunaan domestik yang dipertingkatkan. Belanjawan ini ada menyentuh perkara ini, akan tetapi dengan premis yang boleh dipertikaikan, iaitu kenaikan kadar pendapatan. Sebenarnya yang diperlukan ialah memperkenalkan strategi pengagihan pendapatan yang lebih banyak, memberikan tumpuan kepada golongan yang berpendapatan rendah. Misalnya, perbelanjaan tidak produktif seperti perbelanjaan kementerian, baik pulih dan peningkatan taraf kediaman rasmi dan perbelanjaan keluar negara sepatutnya dikurangkan, bahkan jika sesuai dibatalkan. Pada masa yang sama, perbelanjaan untuk pembangunan masyarakat dan desa dan perbelanjaan untuk kebajikan masyarakat misalnya, hendaklah dinaikkan lebih besar. Sekarang ini perbelanjaan masing-masing bagi kedua-dua ini hanya 0.3% dan 0.2% saja daripada jumlah anggaran perbelanjaan. Simpanan atau jimatan yang dari mengurangkan atau membatalkan segala perbelanjaan yang tidak produktif ini boleh dan patut disalurkan kepada golongan miskin yang berpendapatan rendah dalam bentuk bayaran kebajikan, bayaran pencen minimum dan dan juga bantuan untuk perumahan dan sebagainya. Walaupun ada peruntukan bagi menaikkan pencen 2%, tetapi ini adalah lebih rendah daripada kadar inflasi. Walaupun ia membantu sedikit, peruntukan ini gagal untuk melindungi nilai sebenar pencen. Sehubungan ini, gaji minimum boleh memainkan peranan penting. Akan tetapi, Perdana Menteri mengelak perkara ini dalam ucapan belanjawannya. Perlu diingat bahawa para petani juga boleh terjejas dengan pendapatannya oleh perubahan suasana ekonomi yang berlaku di pusat pasaran dunia. Getah dan kelapa sawit merupakan hasil pertanian komersial yang boleh turun naik mengikut harga pasaran dunia dan pendapatan mereka pun turut dipengaruhi. Beberapa langkah boleh membantu petani di semasa mengalami harga rendah. Pertama ialah dengan memberikan subsidi, dan seharusnya subsidi adalah untuk ditumpukan kepada golongan miskin ini. Keduanya ialah dengan mengadakan stok penimbal, iaitu stok dikumpulkan waktu harga penia naik dan dikeluarkan semasa harga turun. Saya tidak hendak menerangkan perkara ini dengan lebih lanjut lagi. Dari segi pemilikan sumber pengeluaran, pendapatan petani adalah rendah apabila mereka tidak memiliki atau kurang memiliki tanah. Oleh itu, mereka menyewa tanah dan akibatnya mereka mendapat hanya sebahagian biasanya separuh daripada hasil yang dikeluarkan. Cara terbaik ialah untuk mengadakan rancangan seperti rancangan FELDA. Akan tetapi nampaknya tujuan FELDA yang asal telah terpisung, bukan untuk memberi pemilikan kepada petani, tetapi sekarang ini sudah menjadi ladang. Kita dapati sekarang ini di bawah FELDA Plantations, banyak peneroka telah menyerahkan tanah mereka secara sukarela atau terpaksa, dan mereka mendapat pendapatan bulanan yang jauh lebih kecil, kadang-kadang separuh ataupun sepertiga daripada yang diperolehi oleh peneroka yang tidak menyerahkan tanah mereka tetapi terus mengerjakan sendiri. Dalam ucapan belanjawan yang berhormat Perdana Menteri telah menyebut tentang Global Ventures Holding Berhad akan disenaraikan dan peneroka akan mendapat durian runtuh. Saya ingin menyatakan bahawa FELDA Global Ventures memiliki hanya 42,000 hektar tanah di Kalimantan dan masih dalam peringkat penanaman dan semaian. Jadi untuk tujuan penyenaraian ini, FELDA berharsat untuk memajakkan 350,000 hektar kepada Global Ventures. Memajakkan tanah FELDA dengan tujuan penyenaraian ini adalah bertentangan dengan semangat Akta Kemajuan Tanah yang dihasratkan oleh mantan Perdana Menteri Tun Razak. Difahamkan tujuan
perubahan apa ya, semasa pernah penyelaraian Felda Global Ventures, di mana koperasi pemodalan Felda memiliki 60% equity sementara Felda memiliki 40%, kelihatan direka untuk mengabui mata rakyat, terutama pendoka dan kaki kanan Felda. Kononnya wujud konflik kuasa eksekutif apabila pengarah besar Felda juga memegang jawatan pengurusi pemodalan Felda. Pengurusi Felda Tan Sri Shah Samad telah mengambil kuasa daripada pengurusi pemodalan Felda dengan melanggar Akta Koperasi melalui agenda khas mesyuarat lembaga pengarah Felda ketika pengarah besar Felda sedang menunaikan umrah. Mengikut maklumat, perubahan struktur ini dirancang oleh Ketua Eksekutif Felda, Datuk Sabri Ahmad. Dan sekarang ini kita mendengar berita bahawa kononnya pengurusi ketua pengarah pengarah besar Felda sudah digantung 8 bulan. Difahamkan tujuan perubahan ini ialah untuk memungkinkan Tan Sri Samad mengambil tindakan meluluskan pelepasan pegangan equity koperasi, pemodalan Felda dan Felda Holdings dan merombak pengurusan dan ahli lembaga pengarah, mengetuai jawatan kuasa pelaburan dan merubah polisi sedia ada yang menjaga kepentingan ahli koperasi. Ia juga untuk menutup mata kaki tangan Felda yang menjadi ahli koperasi pemodalan Felda dari mengetahui bahawa mereka bakal kehilangan majoriti 55% dalam saham Felda Holdings Berhad. Struktur selepas penyelaraian akan menyaksikan penguasaan saham koperasi pemodalan Felda dalam anak-anak syarikat Felda susut kepada 30% saja dan baki 70% ditawarkan kepada pelabur luar. Felda Global Ventures bukanlah sebuah syarikat yang diurus dengan baik. Ia telah mengalami kerugian sehingga ratusan juta ringgit dalam pelaburan luar negara seperti pelaburan dalam Twin Rivers Technologies dan pembelian apartmen di Mekah. Ketua eksekutif syarikat ini pula pernah disyaki terlibat dalam salah laku yang mengakibatkan kerugian 120 juta ringgit di syarikat Golden Hope Plantations Berhad. Setelah disiasat oleh KPMG Forensics, beliau terpaksa meletakkan jawatan sebagai penasihat integrasi kumpulan CMW seperti dilaporkan dalam Straits Times bertarikh 11 Jun 2008. Durian runtuh yang dijanjikan Perdana Menteri akan merupakan hanya pemberian sekali, one off. Sebaliknya Felda kehilangan pendapatan antara 1.5 hingga 2 bilion setahun yang seharusnya boleh digunakan untuk kebajikan peneroka. Jaminan Tan Sri Shah Samad dan Datuk Sabri Ahmad bahawa Felda bakal dibayar 1 bilion ringgit setahun selama 99 tahun bagi meneruskan aktiviti pertanian dan pembangunan sosioekonomi peneroka amat disangsikan. Ini ialah kerana difahamkan tidak ada jaminan bertulis mengenai perkara tersebut dalam perjanjian pajakan. Di negara ini, tampungan kemahiran dan pengetahuan adalah terbatas dan asas teknologinya lemah. Ini mungkin diakibatkan oleh mutu pendidikan yang semakin merosot dan kapasiti penyelidikan yang terbatas di kalangan universiti dan lain-lain institusi pendidikan tempatan. Seterusnya, tendensi mengutamakan faktor-faktor lain daripada kejayaan ilmu bagi kemasukan pelajar ke pusat-pusat pengajian tinggi, kelayakan bagi kenaikan pangkat kaki tangan, sukatan pelajaran yang tidak tersusun rapi, sistem peperiksaan yang tidak begitu ketat, semuanya menyumbang kepada kemerosotan mutu pendidikan dan seterusnya kelemahan asas teknologi kita. Kerjasama universiti dengan institusi yang lemah dalam bidang latihan dan pendidikan membawa kepada kegagalan syarikat kecil dan sederhana SMI untuk meningkatkan teknologinya. Belanjawan 2012 patutnya memberikan insentif untuk menggalakkan kerjasama ini. Tampungan kemahiran dan pengetahuan ini ditambah burukkan lagi oleh brain drain yang luas berlaku. Saya menyokong rancangan untuk menaikkan pendapatan guru dan penjawat awam lain. Akan tetapi, ia tidak mencukupi. Lebih penting, ia mesti diikuti oleh langkah-langkah di dalam dan di luar belanjawan untuk mengatasi masalah-masalah yang saya sebutkan di atas bagi meningkatkan mutu, menambahkan efisiensi dan menguatkan kapasiti teknologi. Sehubungan ini, izinkan saya merujuk kepada fokus kedua yang ditegaskan oleh Perdana Menteri. Dia mengatakan bahawa institusi pendidikan perlu menyusun semula strategi untuk menerjemahkan hasil R&D kepada produk bernilai komersial. Pandangan ini saya terima. Akan tetapi ia tidak mungkin berlaku dengan meluas
kerana peruntukan negara ini kepada R&D sangat kecil, iaitu dalam kurang daripada 3% daripada KDNK. Padahal pukul rata bagi seluruh dunia ialah 6% dan dalam rantau ini dalam lingkungan 4%. Dari segi peruntukan ini kelihatan seolah-olah Malaysia tidak memberi penekanan yang berat kepada R&D. Keduanya, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri menegaskan inovasi perlu diterap dan diamalkan oleh semua. Untuk menggalakkan ini, beliau mengumumkan gerakan inovasi nasional bagi tahun 2012 dengan peruntukan RM100 juta bagi mengatur beberapa inisiatif strategik. Sesuai dengannya, 7 langkah dihadangkan. Sebenarnya gerakan seperti ini tidak begitu mencukupi. Inovasi adalah berkaitan dengan kreativiti dan seterusnya dengan pembentukan minda yang bebas dan kritikal. Ini tidak mungkin berlaku sekiranya meluas psikologi ketakut di dalam masyarakat melalui undang-undang seperti ISA dan pelbagai tindakan menekan minda dalam institusi pendidikan terutama peringkat universiti melalui AUKU dan Aku Janji. Perkara ini akan dibincangkan nanti bila sampai masanya. Apabila pasaran saham pulih nanti, saya ingin melihat cukai keuntungan modal capital gains tax, iaitu untuk mencukupi untuk mencukai keuntungan daripada spekulasi. Saya juga ingin melihat kerajaan mampu atau fokus sumber cukainya daripada cukai langsung lebih daripada cukai tidak langsung. Dari segi inilah cukai GSP harus ditolak kerana ia berbentuk regresif dan akan lebih memberatkan beban ke atas golongan berpendapatan rendah. Seterusnya, demi menggalakkan kesaksamaan serta kesamarataan sosial, kerajaan perlu meningkatkan kadar cukai pendapatan yang lebih tinggi kepada golongan kaya pada kedua-dua peringkat individu dan korporat. Dengan langkah-langkah sedemikian, surplus atau lebihan daripada isi rumah dan korporat yang kaya boleh dipindahkan. Baru-baru ini, baru-baru ini ada berita besar yang menyatakan bahawa akan dilakukan dengan langkah-langkah semikian, surplus atau lebihan daripada isi rumah dan korporat yang kaya boleh dipindahkan kepada golongan miskin dan berpendapatan rendah yang mempunyai marginal propensity lebih tinggi untuk mengguna. Lebihan daripada mereka yang berada dan selalu terbiar atau dilabur kepada aset kewangan yang tidak produktif atau harta bolehlah digerakkan melalui penggunaan dan yang bertambah oleh golongan miskin dan berpendapatan rendah. Dengan ini, jumlah permintaan boleh ditingkatkan dan pertumbuhan dapat dipercepat walaupun pada masa suasana antarabangsa tidak begitu baik. Tetapi perkara ini akan berjaya dilakukan hanya dengan campur tangan pihak pemerintah. Ini tidak mungkin dilakukan sekiranya pemerintah melaksanakan dasar liberalisasi dan sistem ekonomi pasaran yang luas. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri nyata sekali berazam untuk menguatkan asas dasar liberalisasi dalam melaksanakan segala rancangan pembangunannya. Perlu diingat bahawa jika dasar liberalisasi diteruskan tanpa batas dengan tidak membenarkan peranan kerajaan, kerajaan akhirnya akan terpaksa menamatkan DEB itu sendiri. Sebabnya ialah sebahagian besar dari matlamat DEB akan dapat tercapai hanya dengan membenarkan peranan kerajaan dan bukannya bergantung kepada peranan pasaran. Begitu juga dengan kemudahan sosial seperti pendidikan dan kesihatan. Dalam keadaan dasar liberalisasi seluasnya, tentulah kemudahan pendidikan dan kesihatan akan diswasta sepenuhnya. Selari dengan ini, kemungkinan besarnya kebajikan rakyat akan diabaikan untuk memberikan peluang terbuka kepada modal untuk membuat untung daripadanya. Golongan yang paling teruk menanggung tekanan dasar ini tentu sekalilah golongan miskin dan berpendapatan rendah. Lihat saja betapa mahalnya bayaran untuk memasuki universiti dan hospital swasta. Sudah tentu mereka daripada lapisan bawahan dalam masyarakat tidak termampu membayarnya. Baru-baru ini ada berita besar yang menyatakan bahawa akan dilakukan penstrukturan semula perkhidmatan perubatan dengan mengubah antara lainnya health financing. Saya tidak faham mengapa hal ini perlu dilakukan melainkan hanya untuk memberi keuntungan kepada golongan kecil tertentu yang memang sudah kaya melalui penswastaan perkhidmatan kesihatan ini. Ini sesuai dengan tuntutan liberalisasi
kerajaan hendaklah mengkaji dengan halus sekali sebelum melaksanakan rancangan ini. Sebabnya, ia akan mengakibatkan bebanan berat terutama sekali kepada golongan miskin dan pendapatan rendah. Mengikut ini, tiap-tiap pesakit terpaksa membayar sendiri untuk mendapat khidmat kesihatan. Ia tidak harus berlaku sama sekali. Sehubungan ini juga, harga ubat-ubatan mesti direndahkan lagi. Hendaklah diadakan peraturan supaya ubat-ubatan generik yang jauh lebih murah, mudah diperolehi oleh rakyat ramai. Nampaknya salah satu daripada tujuan meluaskan ya, ada 3 minit lagi. Terima kasih. Nampaknya salah satu daripada tujuan meluaskan dasar legislasi ialah untuk menarik lebih banyak lagi pelaburan asing. Saya ingin menjelaskan di sini bahawa prestasi Malaysia untuk menarik pelaburan ini tidak begitu baik. Misalnya, kita lihat bahawa mengikut apa ni FDI report outlook yang diterbitkan oleh Financial Times, 5 pelaburan tertinggi ialah China, India, Australia, Vietnam dan Singapura. Malaysia tidak termasuk dalam senarai. Vietnam mendapat 87 bilion dan Singapura 39 bilion, tetapi Malaysia hanya 29 bilion. Walaupun begitu, kita tidak harus apa ni menekankan sangat soal apa ni modal asing ini, walaupun saya menyokong perlunya pada ketika-ketikanya. Pertama, kita tidak boleh bergantung kepada modal asing sepenuhnya, bahkan mobilisasi modal tempatan hendaklah digalakkan juga. Keduanya, apabila kita menerima modal asing, kita hendaklah jelas untuk tujuan apa atau matlamat apa ia digunakan. Adakah lebih untuk menjana pekerjaan dengan gaji berpatutan di kalangan rakyat daripada memberi peluang modal asing mengaut keuntungan? Seterusnya, sebagai misalan, jikalau modal asing itu digunakan untuk membina rumah, adakah yang dibina itu hanya rumah-rumah mewah saja dan yang untuk dijualkan pada golongan atasan dan memaksimumkan keuntungan modal asing? Saya sebenarnya ingin apa ni membincangkan sedikit tentang laporan audit, tetapi baiklah saya ringkas saja yang mengatakan bahawa tiap-tiap tahun kita mendapat laporan tentang bagaimana harga barang dibeli lebih mahal daripada yang sebenarnya. Dan tiap-tiap tahun laporan dikemukakan, tiap-tiap tahun janji perubahan, tapi tiap-tiap tahun diteruskan juga berlakunya hal ini. Jadi terpaksalah diambil tindakan yang sekuat-kuatnya dan seberkesannya untuk memastikan perkara ini tidak akan berlaku lagi pada masa akan datang, supaya sampai tidak 2-3 kali ganda harga barang dibeli. Satu minit lagi. Tuan Yang Pertua, banyak lagi perkara yang saya nak sebut, tapi apa yang baik saya terus saja pergi pada satu perkara yang tidak disebut oleh Ketua Auditor, iaitu tentang jambatan Sungai Bagus di daerah Ketereh, Kemaman. Harga jambatan Sungai Bagus ini ialah 174 juta dan jambatan ini didirikan atas daratan, dan tambahan 70 juta lagi diperlukan untuk memastikan sungai dipindahkan untuk mengalir di bawah jambatan. Jadi artinya jambatan didirikan tanpa bukan di atas sungai, dan kemudian itu tambah lagi perbelanjaan untuk memastikan sungai itu mengalir di bawah jambatan. Kontraktor jambatan darat ini ialah TSR Construction Sendirian Berhad, dan khabarnya kontraktornya adalah seorang ahli jawatankuasa UMNO bahagian Hulu Terengganu. Yang pertama, akhir saya ingin menegaskan bahawa banyak sekali ketirisan yang berlaku soal jambatan itu, soal laporan auditor dan juga soal apa ni lembu yang tidak disebutkan di sini. Tapi ketirisan ini sangat kecil. Tapi ketirisan ini sangat kecil dibandingkan dengan wang sebanyak ringgit 52 bilion, iaitu wang equity Bumiputra yang telah hilang. Perkara ini diakui dalam Dewan Rakyat. Bagaimanakah wang sebanyak ini boleh lesap? Siapakah yang secara langsung bertanggungjawab atas kelesapan ini? Jikalau 52 bilion boleh hilang tanpa penjelasan, apakah perlunya mengambil tindakan ke atas jumlah 210 juta ataupun 250 juta cukup, yang besar itu? Keadaan ini sudah parah dan kita harap
tidak akan didiamkan begitu. Terima kasih.